Tadi AJK, Ahli Jawatankuasa Pusat Parti Gerakan Rakyat Malaysia, kita telah buat keputusan bahawa gerakan akan mempertahankan kerusi KKB. Dan memang kita akan menunjukkan keputusan ini kepada Majlis Tertinggi Perikatan Nasional yang akan diadakan pada hari Isnin. Isnin kita ada satu mesyuarat Majlis Tertinggi Perikatan Nasional. Dan keputusan ini kita akan maklumkan kepada pengurusi Perikatan Nasional dan kita menunjukkan kita akan mempertahankan seat Kuala Kubu baru lah. Calon memang kita ada, bukan satu saja, kita ada banyak calon. Yang seperti saya katakan bahawa kita ada kelebihan dari segi PRK KKP ini. Kelebihan yang pertama memang kita adalah mantan calon bagi KKP. Jika saya katakan mantan calon, maksud penduduk-penduduk, pengundi-pengundi di KKP itu memang tahu mantan calon kita, memang dia faham pergerakan, parti gerakan, ideologi gerakan dan perikatan nasional. Oleh itu, ini adalah kelebihan yang pertama. Kelebihan yang kedua kita adakan ialah seperti saya katakan, walaupun kita kalah dalam PRN dan keenam-enam negeri itu, tetapi pusat khidmat di KKB itu yang berada di Rasai itu kita kekal. Kita tidak tutup. Kita terus memberikan perkhidmatan kepada pengundi-pengundi dan penduduk-penduduk khasnya di Rasai. Oleh itu kita kekalkan pusat khidmat itu, kita lagilah serve the people lah. So ini kelebihan yang kedua. So yang kita percayalah dengan kelebihan-kelebihan yang kita adakan bahawa Perikatan Nasional boleh setuju bagi gerakan untuk bertanding dalam PRK yang akan datang. So all the discussion regarding the candidates will be decided on the meeting on Monday? Yes, we will have our candidate list. Member Satu will have their own candidate list. So we will compare, we will say who will be the best candidate mewakili Perikatan Nasional to win the seats. But our understanding very clear. Whoever representing Perikatan Nasional to contest the PRK, we will all out to help and campaign to make sure the candidate win in the coming period.